Baik. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita menyambung kisah yang mana Nabi Musa alaihissalam bersama Bani Israel tu. Jadi setelah mereka naik daripada laut. Naik daripada laut. Kan? Laut tu telah tenggelamkan Firaun dan tenteranya. Firaun dan tenteranya telah ditenggelamkan. Di depan mata mereka. Di depan mata mereka, Allah Ta'ala telah tenggelamkan Firaun dan bala tenteranya. Dan Allah telah selamatkan mereka. Dan peristiwa itu berlaku pada 10 Muharram, hari Ashura. Sebab tu orang Yahudi, mereka puasa hari Ashura. Orang Yahudi pun puasa. Mereka puasa bila? Hari Ashura, 10 Muharram. Sebab itu baginda Nabi SAW punya keinginan Nabi puasa 10 Muharram. Nabi kata lebih kawan kalau Nabi hidup lagi tahun depan, Nabi akan puasa 9 dan 10 Muharram, Tasu'an dan juga Ashura, untuk membezakan dengan Yahudi. Kerana Nabi tak nak kita sama dengan Yahudi. Dan Yahudi pun tuan-tuan yang mulia, mereka punya tahap mereka untuk rosakkan kita. Mereka tak ada pun sampai tahap nak kita ni masuk agama mereka. Tapi cukuplah kalau kita ikut mereka pun dah kira okey lah bagi mereka. Sebab itu Allah beritahu dalam Quran, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tidakkah redha Yahudi dan Nasrani melainkan hatta tattabi'a millatahum, melainkan kita ikut cara hidup mereka, fashion mereka, style mereka, kan? Ini trend. Kita katakan ini trend terkini. Hari ini kita banyak ikut trend, ikut fashion, ikut style yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Rupanya itulah cara pemakaian satu orang Yahudi. Kerana target mereka macam tu. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Takkan redha Yahudi Nasrani melainkan kita ikut cara hidup mereka. Dia tidak walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tadkhulu dinahum, sehingga kita masuk agama mereka. Tidak. Bahkan kalau ikut cara hidup mereka pun sudah menyukakan mereka, sudah lega dah mereka. Kerana mereka tahu bila kita ikut cara hidup mereka, maka leburlah sunnah daripada kehidupan kita. Sedangkan sunnah adalah satu perkara yang menjadi asbab kejayaan. Kejayaan umat ini bila mereka bawa sunnah dalam kehidupan. Sebab itu bila mana orang-orang Parsi, mereka tak puas hati dengan sahabat Nabi yang diutus untuk bawa surat kepada Kisra Parsi. Mereka nak tangkap sahabat tu dah balik. Mereka hantar wakil mereka di Yaman untuk pergi bagi tahu Nabi yang mereka tak nak Nabi buat dakwah. Gubernur Parsi di Yaman namanya Bazan. Dan Bazan telah hantar 2 orang wakil kerajaan Parsi daripada Yaman untuk pergi jumpa Nabi di Madinah. Dan orang Parsi ni agama Majusi, sembah api. Dan mereka datang jumpa Nabi SAW dalam keadaan misai mereka melentik. Misai mereka melentik, bersimpul. Janggut mereka cukur. Mereka tak ada janggut, cukur habis janggut. Misai mereka melentik. Melentik misai. Datang jumpa Nabi. Dan dia beritahu kerajaan Parsi minta kamu berhenti buat dakwah. Apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi tanya dia, siapakah? Nabi tak tanya siapa yang suruh berhenti buat dakwah ni? Siapa yang bagi arahan suruh kamu datang jumpa aku untuk berhenti buat dakwah? Tak. Nabi tanya apa? Nabi kamu faham? Nabi tanya, Nabi kamu faham? Siapakah yang menyuruh kamu untuk memanjangkan misai dan memendekkan janggut? Kata ulama, misai orang Majusi diorang tu, misai dia melentik dan janggut dia cukur. Apa dia kata? Mereka kata apa? Mereka tak kata ini trend kami. Mereka tak kata ini style kami. Mereka tak kata ini fashion terbaru kami. Mereka tak kata inilah cara paling viral dekat negeri kami. Tidak. Apa mereka kata dalam hadis sebut? Mereka kata hadza dinuna. Ayah-ayah, ibu-ibu, tuan-tuan, perempuan dengar. Kan? Apa dia kata? Hadza dinuna. Memanjangkan misai, melentikkan misai, mencukur janggut, ini adalah
haza dinuna, bukan style kami, bukan fashion kami, bukan trend kami, bukan cara paling viral di negeri kami sekarang, tidak. Tetapi mereka kata apa? Haza dinuna, inilah cara pakai agama kami. Agama kami, agama Majusi, diperintahkan untuk panjangkan misai, lentikkan misai dan cukur nyarup. Terus Nabi SAW jawab, kami, lebih confirm, Nabi kata apa? Kami diperintahkan Allah, Rabb kita semua, pencipta kita semua, Rabb kami, untuk memanjangkan janggut dan menipiskan misai, memotong misai. Sebab itu kata ulama, kalau ikut sunnah betul-betul, misai ni dipotong. Kan? Janggut dipanjangkan. Tak kisahlah nak rapikan ke macam mana ke. Tapi yang terbaiknya kan, dilepaskan, biar dia panjang. Masya Allah. Kan, nak bagi rapi, nak bagi kemas, letak minyak zaitun. Tapi misai dipotong, dinipiskan. Itulah agama kita. Baik, tapi hari ini tuan-tuan yang mulia, kita anggap benda tu biasa. Dan kita menganggap kalau kita panjangkan misai ni tak ada apa. Ni trend terkini. Ini fashion, ini benda paling viral sekarang yang perlu kita ikut. Sedangkan itu bukan satu perkara yang biasa. Itu bukan trend, itu bukan fashion, tuan-tuan. Itu bukan style. Tapi itu dalam hadis sebut, orang Majusi bagi tahu, itulah cara pakai agama kami. Begitu juga tuan-tuan yang mulia yang berlaku kepada Yahudi dan Nasrani. Mereka cuba bawa cara kehidupan agama mereka supaya anak-anak muda kita tergila-gila ikut mereka. Hingga mereka nampak inilah kejayaan. Kalau dapat buat macam ni, ini kejayaan. Itu perkara yang besar. Sedangkan kejayaan umat ini adalah bila mereka mentaati perintah Allah, ikut sunnah Nabi SAW seperti yang dipandu oleh para alim ulama kita. Maka hari ini anak-anak muda telah tinggalkan sunnah sebab mereka nampak yang ni lagi trend, lagi viral. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, pakai miswak ni kan, kalau kat tempat kita ni orang nampak macam biasa je, lebay-lebay je pakai miswak. Tuan-tuan, kajian orang putih kata, rupanya kajian orang putih kata dalam sains kan, pakai miswak ni fadilat dia besar. Tuan-tuan, takkanlah kita nak tunggu orang putih, orang kafir, orang Yahudi, orang Nasrani bagi tahu kita yang kalau amal sunnah ni, bersugi ni, fadilat dia besar, baru kita nak amal. Sedangkan Nabi kita dah bagi tahu 1400 tahun dulu dah, yang kalau kita amal sunnah pasti berjaya. Tapi kita hari ni nak tunggu kajian dulu, nak tunggu orang kafir kaji dulu, nak tunggu orang Yahudi kaji dulu. Oh, betul lah, doktor sekian-sekian dekat Amerika kata kalau amalkan sunnah bersugi, macam ni fadilat dia. Allahu Akbar. Di mana iman kita pada Allah? Di mana iman kita pada Nabi? Sehingga kita nak kena tunggu orang kafir buat kajian dulu, baru kita nak percaya pada Nabi. Allahu Akbar. Ini perkara yang menyedihkan. Sepatutnya iman kita sama ada dia orang buat kajian ke ataupun tak buat kajian ke. Tapi bila Nabi saya kata ini benda yang pasti ada kerjaan, maka saya akan percaya mati-matian. Biarpun orang lain kata tak, kita kata ya. Biarpun orang kafir di Mekah mendustakan Nabi ketika Isra wal Mi'raj, tapi bila ditanya pada Abu Bakar, Abu Bakar kata apa saja yang keluar daripada mulut Muhammad itu adalah pasti benar. Terus iktiraf as-siddiq pada Abu Bakar. Ini iman yang patut ada pada kita. Jangan sampai kita kena tunggu orang buat kajian, tutup kepala pakai kain, rupanya ini akan selamatkan rambut kita daripada, tunggu kajian. Sedangkan 1400 tahun dulu Nabi dah beritahu dah semua ni. Tidur mengiring ke kanan, ni semua sunnah Nabi. Jadi kita cuba untuk dekati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.